Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kali ini saya akan berkongsi cara untuk kita masukkan ayat-ayat Al-Quran ke dalam video dan ayat-ayat tersebut bergerak selari ataupun sama dengan bacaan Qori. Saya menggunakan aplikasi KanMaster. Jadi kita tekan KanMaster, kemudian kita tekan plus, kemudian 16.9 ditekan. Baik, apabila keluar paparan ini, kita cari video Qori yang kita kehendaki, lirikkan dia, tekan right. Okey, kita tekan layer, tekan media, cari video yang akan kita tutup video Qori tadi. Okey. Kemudian kita penuhkan untuk tutup video Qori, tandakan klik right. Okey. Baik. Apabila dah selesai, okey, kita boleh tekan layer untuk kita masukkan teks, kita tekan teks. Okey, apabila kita berada dalam paparan yang sebegini, kita tinggalkan sekejap. Kita pergi pada Chrome untuk kita copy ayat Quran. Okey, di sini saya menggunakan website quran.com. Okey, rakan-rakan boleh terus ke website Google, website quran.com. Okey, saya akan ambil ayat daripada surah Al-Imran ayat yang ke-8. Kita boleh pilihlah mana-mana ayat ataupun surah yang kita kehendaki. Okey, kemudian kita tekan copy. Okey, selesai. Kita balik semula kepada KanMaster tadi. Okey, kita paste. Tekan paste. Okey, kita perbaiki kedudukan ayat supaya tidak terlalu panjang. Kan, okey. Baik, kemudian kita besarkan, jika kita nak besar, kita kecilkan, sebagainya lah, terpulang kepada rakan-rakan. Okey, kemudian kita nak buat outline, kita tekan enable, kita pulanglah nak color apa, kalau merah, merahlah. Okey. Okey, kemudian click right. Okey, di bawah di color kotak kuning ni, kita lirikkan dia supaya sama dengan video Qori tadi. Tekan click right. Okey. Okey, kita cuba dengar dulu bacaan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Baik, kita ada dengar macam bunyi muzik kan? Jadi muzik tu daripada video yang kedua tadi. So cara nak buat muzik, kita tekan yang ini. Bagi dia ada kotak kuning, line kuning. Kemudian kita tekan audio. Okey, kita turunkan yang audio daripada 100%, turunkan jadi 0. Okey, bila dah turun maknanya suara ataupun muzik tadi dah hilang. Kemudian untuk ayat Quran ni, kita tekan, biar di dalam kotak kita nak buat animation. Kita tekan in animation, kita nak buat ayat tu bergerak. Okey, kita tekan letter by letter. Okey, kelajuannya di sini. Kita nak tengok dia laju ataupun tak nak laju. Di sini kita ambil nombor yang paling tinggi, click right. Okey, dah selesai. Kita balik semula pada ayat tadi. Okey, kita tekan. Mainkan semula. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah
Okey, itu saja perkongsian dari saya. Semoga bermanfaat. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.